Search je for recipe. So dia akan tunjuk recipe yang ada asparagus dan ada beef sekali. And then dia siap bagi tahu masa masakan tu. Contoh ni 25 minit. Okay, just tekan aja. And then dia bagi tahu berapa masa untuk prep and then siap kalori. 644 kalori dia. Jadi untuk orang yang jaga pemakanan, nak diet apa semua kan, nak boleh tengok yang kita punya kalori punya lah. Ni semua dia punya ingredient je. Okay, let's say ada ingredient yang kita tak ada, kita tick yang contohnya ni I tak ada, ni I tak ada, send to shopping list. Sekarang kan kita dah ada Lotus, kita ada Food Panda, so direct je button Superdry situ.